Cow. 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 Bear. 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 B. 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 Camel. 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 Cat. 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 Dog. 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 Dolphin. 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 Duck. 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 Elephant. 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 Frog. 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 Hippo. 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 Horse. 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 Lion. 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 Penguin. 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 Pig. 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 Rooster. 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 Tiger. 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 Wolf. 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 Cow. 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 Bear. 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 B. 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 Camel. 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 Cat. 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 Dog. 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 Dolphin. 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 Duck. Duck. Duck.
Elephant. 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 Frog. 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 Hippo. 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 Horse. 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 Lion. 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 Penguin. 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 Pig. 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 Rooster. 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 Tiger. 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 Wolf. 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 Cow. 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 Bear. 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 Bee. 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 Camel. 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 Cat. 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 Dog. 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 Dolphin. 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 Duck. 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 Elephant. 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 Frog. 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 Hippo. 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 Horse. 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 Lion. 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 Penguin. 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 Pig. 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 Rooster. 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 Tiger.
Tiger. Tiger. Wolf. Wolf. Wolf.